أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Maksudnya, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, salah seorang dari kalangan orang-orang kafir Mekah secara mengejek-ngejek meminta kedatangan azab yang dijanjikan akan berlaku, azab yang disediakan untuk orang-orang yang kafir, yang tidak ada siapa pun dapat menolak datangnya dari Allah yang menguasai tempat-tempat turun naik yang dilalui oleh malaikat-malaikat dan Jibril ke pusat pemerintahannya, menerima dan menyempurnakan tugas masing-masing khasnya pada satu masa yang ada tempohnya dirasai oleh orang-orang yang bersalah. Sesungguhnya sungguh panjang kerana banyak hisab dan berat soal jawabnya pada hari yang diqadarkan 50,000 tahun. Maka bersabarlah wahai Muhammad terhadap ejekan golongan yang kafir itu dengan cara kesabaran yang sebaik-baiknya. Sebenarnya mereka memandang azab itu jauh daripada berlaku, sedang kami memandang dekat tetap akan berlaku. Surah yang dibaca ini dikenal dengan Suratul Ma'arij. Al-Ma'arij dengan makna tangga untuk naik turun ke langit. Tangga-tangga, Mi'raj. Satu tangga Ma'arij, banyak tangga-tangga untuk naik turun ke langit. Surah ini termasuk di kalangan surah-surah Makkiyah. Surah yang diturunkan di Makkatul Mukarramah. Kebiasaannya menyatakan asas dan rukun-rukun yang berkait dengan akidah, berkait dengan iman, untuk mendidik orang-orang yang pertama beriman dengan kekuatan iman, meneguhkan kepercayaan mereka kepada Islam, Allah dan Rasul yang datang daripadanya Islam, dan untuk menghadapi cabaran daripada musuh-musuh yang menentang Islam. Allah Ta'ala menurunkan ayat untuk menguatkan semangat keimanan orang-orang yang beriman. Surah ini menyatakan berkenaan dengan berlakunya hari kiamat dan huru-haranya, kebahagiaan dan celakanya, keadaan orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mengerjakan dosa yang kafir menentang, negeri tempat pembalasan, negeri yang kekal abadi. Surah ini berkisar pada permulaannya tentang keingkaran pemimpin-pemimpin Mekah yang menyesatkan pengikut-pengikutnya. Bukan sahaja mereka menentang Nabi SAW, dalam masa yang sama mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Dimulakan surah ini dengan membawa kisah yang tersebut. Kisah dalil menjadi bukti kesesatan pemimpin Mekah. Seterusnya Allah akan menyatakan tentang kedahsyatan hari kiamat yang menggerunkan yang mesti berlaku, suatu janji yang benar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menyatakan berikutnya tentang perangai manusia yang suka menentang, yang kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga
tidak bersimpati dengan sesama mereka sendiri yang miskin dan yang susah. Surah ini dinyatakan juga tentang sifat-sifat mulia dan kemuliaan akhlak yang ada pada orang-orang yang beriman, yang taat kepada Allah. Bukan sahaja mereka beriman, mereka mengisi iman itu dengan amalan-amalan yang saleh dan mendedahkan perangai orang-orang yang kafir. Bukan sahaja mempersendakan Nabi SAW, bahkan mereka mengerjakan amal-amal yang jahat bagi melayakkan mereka untuk menjadi ahli neraka. Dan surah ini ditutup dengan sumpah daripada Allah Subhanahu wa taala tentang pastinya berlaku hari kebangkitan manusia setelah mereka mati dan adanya hari pembalasan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi'. Bertanyalah oleh orang yang bertanya berkenaan azab yang akan menimpa, yang akan berlaku. Surah ini sebab diturunkannya daripada An-Nadhr bin Al-Harith, salah seorang pemimpin kafir Mekah, yang mempersendakan Nabi SAW apabila Nabi memberi amaran sekiranya mereka kufur, mereka menentang, mereka akan menerima hukuman azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu An-Nadhr bin Harith berkata secara mempersendakannya dengan berdoa, Allahumma in kana hadha huwal haqqa min 'indik fa'amtir 'alaina hijaratan minas sama' aw i'tina bi'adzabin alim. Berdoa juga dia, ya Allah yang tahu, dia sekiranya apa yang dia bawa ini benar dari sisimu, maka turunkan hujan batu dari langit ke atas kami, ataupun datangkan azab yang pedih. Dia berdoa, wahai Tuhan, sekiranya apa yang dibawa oleh Muhammad ini benar, betul, sila turunkan hujan batu dari langit. Sila bawa azab yang pedih terhadap kami. Sudah tentulah doa ini disokong oleh Abu Jahal, disokong oleh rakan-rakannya yang lain, yang kafir, yang keras kekufurannya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menghukumnya dan menghukum rakan-rakannya yang paling jahat, dibunuh di dalam peperangan Badar dengan cara yang paling terhina, yang paling menjatuhkan kedudukan mereka. Lil kafirina laisa lahu dafi'. Bagi orang-orang yang kafir tidak ada yang boleh menolaknya. Allah Ta'ala kata, tak ada siapa yang boleh menolak bila hukuman Allah ini datang. Walaupun mereka datang dengan bala tentera yang besar daripada orang-orang Islam untuk menentang orang-orang Islam yang hanya jumlah 313 orang. Di dalam peperangan Badar, mereka mempunyai 1000 bala tentera. Dengan pertolongan Allah mereka dikalahkan. 70 orang kalangan pemimpin musyrikin dibunuh. Di antaranya An-Nadhr bin Al-Harith, di antaranya Abu Jahal dan lain-lain lagi. Setelah mereka dibunuh, mayat-mayat, bangkai-bangkai mereka diheret, dihumbankan ke dalam telaga buruk. Dibunuh dalam keadaan yang terhina. Minallahi dzil ma'arij. Itulah hukuman daripada Allah yang mempunyai tangga-tangga untuk malaikat dan rasulnya naik turun ke langit. Langit yang dijadikan oleh Allah mempunyai peraturan dan sistemnya. Tidak boleh naik dengan sewenang-wenang. Ada tangga dan ada pintunya, macam disebut dalam hadis Isra dan Mi'raj. Di mana malaikat, walaupun mereka adalah malaikat, termasuk Jibril alaihi salam, tak boleh naik begitu saja melalui tangganya ataupun terbang sendiri
dan mesti melalui pintu langit, mendapat izin daripada malaikat yang jaga pintu langit yang pertama sehingga yang ketujuh. Ta'rujul malaikatu war-ruhu ilaih, naik para malaikat dan ruh malaikat Jibril. Ar-ruh ialah malaikat Jibril alaihi salam yang dikhususkan oleh Allah untuk membawa wahyi kepada Rasul dilantik. Mereka naik untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala di tempat yang dikhususkan oleh Allah supaya malaikat ini menghadap dan menerima arahan daripada Allah Subhanahu wa taala fi yaumin kana miqdaruhu 50 alf sanah. Kawasan itu satu harinya menyamai 50,000 tahun mengikut perhitungan hari dunia. 50,000 tahun mengikut perhitungan hari dunia. Bagaimana pula dengan ayat dalam surah Sajdah, fi yaumin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, pada hari yang mengikut perhitungannya 1000 tahun. 1000 tahun macam mana pula? Di sini menunjukkan bahawa di sana ada kawasan-kawasan yang berbeza. Ada kawasan-kawasan yang harinya, satu harinya 50,000 tahun, dan ada kawasan-kawasan yang satu harinya 1000 tahun. Bagaimana kita nak berdepan dengan hari kiamat dalam tempoh yang dahsyat, yang panjang ini? Bagaimana? Disebut dalam hadis, dalam nas, bagi orang-orang yang beriman akan merasainya lebih ringan daripada dia menunggu untuk sembahyang 5 waktu yang diwajibkan. Allah Ta'ala jadikan begitu. Macam tunggu sembahyang 5 waktu. Ini orang yang beriman. Orang yang tak beriman, yang kafir, rasalah kamu berapa ribu tahun. Sedangkan hidup di atas dunia ini ada 20 tahun. Itu kalau belaga motosikal, belaga kereta. Ada yang siapa dilahirkan dah mati. Ada yang 60 tahun, 70 tahun, 100 tahun lebih. Nabi Nuh 1000 tahun. Di sini 50,000 tahun mengikut perhitungan hari-hari dunia. Bagaimana kita nak hadap masa yang panjang ini? Maka dinyatakan orang yang beriman merasai macam sembahyang 5 waktu sahaja. Tunggu sembahyang 5 waktu. Itu kalau dia sembahyang 5 waktu. Kalau tak sembahyang 5 waktu, jawab dia tunggulah dengan rasa yang menakut dan menggerunkan. Fasbir sabran jamila, maka bersabarlah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabar yang sebaik-baiknya wahai Muhammad, dalam menghadapi celaan mereka, menghadapi penghinaan mereka. Itulah juga yang disuruh kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyambung perjuangan dia. Disuruh sabar. Para ulama mengatakan al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususis sabab. Pengajaran diambil daripada lafaz yang umum, bukan sebab yang khusus. Walaupun sebab turun ayat ini ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi iktibar dan pengajarannya kepada umatnya sehingga hari kiamat. Bersabarlah dengan sabar yang sebaik-baiknya. Innahum yarawnahu ba'ida, sesungguhnya mereka itu orang-orang yang mempersendakan Islam, mempersendakan hari kiamat, mempersendakan dakwah, mempersendakan perjuangan Islam. Yarawnahu ba'ida, mereka melihat lambat lagi kiamat ni. Bahkan mati pun berasa lambat lagi. Semua lambat lagi belaka. Loh lah dulu, buatlah dulu, lawanlah dulu, dari apa? Mati lambat lagi. Tuhan jadikan mereka itu nampak jauh lagi nak berlaku. Wa narahu qariba, dan kami melihat ianya terlalu hampir. Bagi kita orang-orang yang beriman, kita lihat perkara ini hampir. Setiap yang kehadapan adalah hampir. Macam kita rasalah, fikir-fikir zaman kita budak-budak dulu berasa dekat je, berasa tak lama mana je. Begitulah kita tengok masa depan.
termasuklah masa depan, janji Allah, hari kiamat dan pembalasannya adalah hampir. Kita kena rasa begitu dan bersedia untuk bila-bila masa tibanya. Wallahu a'lam.